kita perlu bersepakat untuk menyelamatkan keluarga kita, iaitu keluarga Malaysia. Pendekatan keluarga Malaysia mula diperkenalkan melalui ucapan sulung Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob pada 22 Ogos lalu. Manakala majlis pra-pelancaran dilakukan pada 8 Oktober dengan memberi gambaran lebih jelas mengenai konsep keluarga Malaysia. Akhirnya, pada Sabtu lepas, majlis pelancaran secara rasmi diadakan di Borneo Convention Center Kuching, BCCK Sarawak oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Majlis turut dihadiri oleh Ketua Menteri Sarawak Yang Amat Berhormat Datuk Patinggi Abang Johari Tun Abang Openg, Ahli Jemaah Menteri serta tetamu daripada anggota pentadbiran Kerajaan Persekutuan dan Negeri, wakil-wakil rakyat dan ketua-ketua masyarakat berbilang kaum. Melalui ucapan Perdana Menteri, beliau menekankan mengenai tiga teras utama yang akan menjunjung nilai keluarga Malaysia, iaitu keterangkuman, kebersamaan dan kesyukuran. Selain itu, turut diadakan ialah pelancaran Yayasan Keluarga Malaysia, sebuah institusi yang akan membantu anak-anak yang terkesan akibat pandemik dalam memperoleh sokongan terutama daripada aspek pendidikan sehingga mereka mencapai usia 18 tahun. Meskipun dalam norma baharu, majlis tetap disambut gilang gemilang dengan persembahan dan simbolik pelancaran. Kehadiran tetamu seramai 300 orang berdasarkan prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan. Iringan lagu Keluarga Malaysia menjadi penyuntik semangat kepada acara yang diraikan.